Look at four! Finally, I'm such a good and fashion people. The bag of was for I said, So lovely, man. This is so lovely. What are you doing? Finally, guys, no, you're so young, Nanny. Come over here. Zinisa. Look at this. Hey,
Wow, nejvíce. Ya mana jaga kerja lagi pernah. Nah ini dah. Bukan sebab aku mak. Oh, ni kau yang suka ramai orang mak. Oh, ni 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 lagi pernah. Nilai. Cawe dah lagi pernah nilai. Beli lagi dah, kita kan cawe dah. Cawe dah. Cawe. Oh, cawe dia. Bicoi, cuma kalau mahu work ini, nilai. Nilai. Cawe. Bicoi. Apa nak cakap? Mana? Mari, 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 cawe ni. Mereka susah buat hit juga lah. Susah buat hit, kerana. Kerana naik bawah ni, kerana. Mana dah? Karen ke arah lagi for Karen dong lah. Bisik di bawah. Kamu jumpa. Isteri. Flight sunai naik, sunai naik naik. Dikai naik mungkin mana lah. Kita unlucky. Karena gaya. Mak kelam dek. Tang video kau di kelam segera ke. Senapah kita. Susah juga. Kepala sunai yang kulit, dia kau ikhwan saja. देखो भाई रंग से फुलना दिखाने लगा लगा भाई लगा नहीं है पहले पहले जब यार ये देखो भाई आंग मोबाइल तो बो देखिए मैं उन्होंने भाई चिट खालाम ने से मैंने रहा रहा लगा ये अरे जागना रे देखो आंग मोबाइल मावा नहीं इस हवे लगाएना हगन फ्राई यार दिलाई करना है ना मावा पर वीडियो इनफॉरमेशन वीडियो पर ख़ालम ने हवे चिक जागना आपके नहीं वीज़ जो ड्राइव है आप देखो तेरे ख़ालम ने ऐसे बस सुरक्षा भाई फ्राई बस सुरक्षा नहीं रहा बिस्तर बिस्तर मनीरा हाथ चल रही है ए मावा ชิลไลท์ทั้งในใช่พอร์ตเป็นไงตอนนี้ขลังนาร์เกลเลยก็ฝรั่งบ่พอร์ตเป็นไงเลยก็ฝรั่งเลยก็ฝรั่งบ่พอร์ตเป็นไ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 งเลยก็ฝรั่งบ่พอร์ตเป็
Sar sar mızan zıgı ya kemal leysa öyle gıfır ney. Mane? Off. Kumut bay, zim bay. Be bari ney ni ney? Sen kasın sen sınırda? Evo. Elay. Sen kasın sen sınırda? Hı. Rago. Var ya var ya. Kanı gelmeyi de. Kanı zim bu bana çakındağın. Lagu format mızan zıgı aksın.
Now I like the different name with us actually. I'm Maybe you come in and hear it. Right? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sim, not 10 sim. My name was Anson. Who am I? I'm not going to come from. Okay, for now, bye bye.